Sementara itu, Dewan Rakyat dimaklumkan kos keseluruhan bagi perkakasan dan infrastruktur rangkaian liputan 5G negara berjumlah RM12.5 bilion, jelas Timbalan Menteri Kewangan II Yamani Hafiz Musa. Kos itu dianggarkan selepas Digital Nasional Berhad DNB menjangkakan RM1.5 bilion lagi diperlukan bagi gentian telekomunikasi tambahan selama 10 tahun daripada Telekom Malaysia. Ini disebabkan infrastruktur gentian telekomunikasi dalam negara yang berada pada tahap lebih rendah daripada dijangkakan. Anggaran awal kos rangkaian liputan 5G ini adalah berjumlah RM11 bilion. Daripada jumlah tersebut, RM4 bilion adalah bagi perkakasan rangkaian dan perkhidmatan diuruskan dengan izin managed services selama 10 tahun oleh Ericsson, dan RM6 bilion lagi adalah bagi kos infrastruktur rangkaian daripada pembekal lain, iaitu bagi menara, gantian telekomunikasi, tenaga elektrik dan kos-kos lain. Manakala RM1 bilion lagi adalah bagi bayaran fee penguntukan radas dengan izin apparatus assignment kepada Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMMM.